Dia tanya apa tu dia? Scam kenapa? Okey, scam ni dia dapatkan duit kita secara menipu, betul tak? Jadi apa yang dia perlu buat? Menipu ni tuan-tuan, dia panggil dalam syarat panggil apa menipu? Alrish. Duit-duit yang kita dapat hasil tipu ni, dia bukan curi tapi dia seumpama curi. Dia masuk dalam kontak tanpa izin. Dia mesti dikembalikan kepada tuannya. Maksudnya kalau kita tipu dia orang, kita kena bagi balik pada dia. Sebab tipu ni dia tak real. Benda tu tak genuine. Dia tak sama yang dengan izin tadi. Ya. Nah, dengan izin tadi kita ambil dengan izin dia. Scam ni orang, ataupun tipu ni orang tak izin. Betul tak? Kalau kita tahu dia tipu, agak kita nak bagi tak? Tak bagi. Jadi kalau tuan-tuan pernah scam di orang, tuan-tuan kena bagi balik pada tuannya. Pasal dia seumpama mencuri. Scam-scam tak ada lah dalam fake. Dia sebut al-rish. Al-rish memang termasuk dalam harta yang diperolehi tanpa izin. Kerana tipu-tipu ni memang orang tak izinnya. Dan kalau orang tahu benda tu tipu, memang dia takkan bagilah. Dan memanglah tipu ni boleh berbeza-bezalah bentuk dia daripada satu zaman kepada satu zaman. Ya. Kejap je, popping-popping isyarat. Apa? Jadi scam mesti bagi baliklah pada tuan dia. Tak boleh berlepas diri dengan ataupun tak boleh dibersihkan dengan cara-cara yang tadi. Ya. Okey, baik. Lalang Haji tanya pasal tipu tadi. Ada bab penipuan ni. Tipu-tipu ni tuan-tuan atau rich dia ada dua. Skop lah. Pertama ialah tipu tapi ia melibatkan pertukaran. Tipu dalam jual beli, tipu dalam sewa menyewa. Yang mana ia melibatkan hal yang minor-minor lah. Jual beli tu soh tapi ia menjadi harta yang tidak diberkati. Ya. Contohnya dia jual barang. Barang dia tu bukan elok mana pun. Tapi dia kata elok. Dia pun jual. Apa jadi pada jual beli tu? Atau transaksi muamalah tu? Muamalah tu sah. Cuma dia berdosa. Kerana dia telah melakukan penipuan dalam jual belinya. Tapi ada pertukaran. Dia bagi duit, kita bagi barang. Cuma barang tu tak bagus, dia kata bagus. Ataupun barang tu ada kekurangan-kekurangan tertentu. Kaibah-kaibah tertentu. Tapi dia tidak memberitahunya. Maka Nabi kata lam yubarak fi bai'ihima. Jual beli seumpama ini tidak diberkati sama sekali, tapi jual beli dia sah. Pasal dia melibatkan exchange. Haram tetap haram lah. Dan bagaimana untuk clear penipuan itu? Dia kena bagi tahulah si pembeli itu, dan kalau pembeli itu nak membatalkan jual beli, dia kena pulangkan balik. Ataupun dia bayar ganti rugi atau seumpama. Haram tetap haram. Tapi dengan sebab dia pertukaran, dia exchange. Ya. Nampak? Jenis-jenis hak tipu, hak lagu tu lah. Tapi kalau tipu, tapi dia bukan pertukaran. Buta-buta je tipu. Iklan, jual motor murah. Orang nak beli motor, bayar deposit ke dia RM5,000. Dah dia senyap, hilang. Scammer. Itu betul-betul penipuan yang total punya. Which memang dia kena kembalikan balik pada owner. Dia kena pulangkan balik. Ha? Banyak orang jenis tipu-tipu lagi tu lah ni. Tapi tipu-tipu hak ni pun tak boleh juga. Ya? Ha. Nampak? Nanti ada babnya. Ha? Cerita dia gitulah ya. Jika ditipu, pembeli boleh mengembalikan barang atau membatalkan jual beli atau mendapat papasan tertentu mengikut kerugian yang dialami dalam setengah keadaan. Ha. Asal tipu ni memang tak boleh. Dan Nabi kata man rasyana fala yasmina, siapa yang tipu kita dia bukan di kalangan kita. Tapi kena tengoklah. Ya, tipu dalam konteks jual beli ni memanglah berdosa, haram, tapi jual beli tu sah. Dan dia kena perbetulkan balik. Kena bagi tahu customer kalau perlu dibuat pembatalan, dia kena buat pembatalan. Oh ni memang betul-betul tipu punya, barang tak ada pun. Betul tak? Okey, ada nak tanya apa-apa lagi tak?